Bekas pembantu penyelidik kepada Anwar Ibrahim, Mohamed Yusof Router kini berada dalam tahanan reman polis kerana disyaki memiliki senjata api dan dadah. Peguamnya, Rafiq Rashid memberitahu Yusof ditahan polis Kuala Lumpur kira-kira 9.30 pagi pada 6 September lalu. Menurut Rafiq, dalam satu kenyataan, polis dilaporkan menemui 2 pucuk pistol dan 305 gram dadah dipercayai ganjar dalam kenderaan yang dinaikinya. Rafiq juga menjelaskan Yusof ditahan reman bagi membantu siasatan yang dibuat mengikut Akta Dadah Berbahaya 1952. Sebelum itu katanya, polis memohon agar Yusof direman mengikut Akta Senjata 1960 namun ditolak mahkamah. Mengulas lanjut, Rafiq berkata ujian air kencing Yusof negatif dan dia telah memberitahu pegawai penyiasat bahawa dia tiada kaitan dengan senjata api dan dadah berkenaan. Yusof sebelum ini mengemukakan saman terhadap Anwar kerana mendakwa dirinya diserang secara seksual oleh Perdana Menteri terbabit. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur baru-baru ini menetapkan 7 hari pada Jun tahun depan untuk melangsungkan perbicaraan penuh saman berkenaan.